Fajar adalah peserta saya yang join program online Online, yes. daripada bulan 7. 7. So 7, 8, 9, dah habis bulan 10. Alhamdulillah. 4 bulan sangat nampak berbeza daripada hari pertama saya jumpa dia. Jaja ni adalah kawan lama saya. Lama tak jumpa, sekali satu hari tu kita jumpa. Masa tu tak nampak sangat sebab dia pakai jubah. Betul-betul. Jubah hitam. Jubah hitam. To hide it. Lepas tu bila kita start program, Jaja kata nak masuklah kali ni. Lepas tu dia masuk. And diorang dekat dalam online punya program ni, diorang kena PM saya diorang punya video workout. Yes. So bila Jaja PM dia punya video workout, tak adalah dia pakai jubah masa tu kan. Saya nampaklah keciknya macam mana. Betul. Keciknya macam mana. Sekarang kalau saya tengok Jaja memang banyaklah beza Jaja. Banyak. Banyak eh. Okay, so berapa kilo total 4 bulan? Kita sebelum tu kita beritahu penonton yang kita bukan go after a huge number of loss. Sebab kita ni adalah lifestyle. Betul. Kita nak we lose that amount of weight consistently. Betul. Sehingga kita sampai satu tahap yang kita nak lah. We don't only look at weight loss per se, kita juga tengok inch loss. Betul tak? Betul. Okay, so Jaja beritahu penonton berapa banyak weight loss. Okay, sejak Julai hingga hari yang last hari tu, bulan 31 bulan Oktober, 8 kg. Oh, kira 8 tak kg. Banyak lah 2 kg sebulan. Okay, tapi itu adalah penurunan yang sihat tu 2 kg. Yes, dia tanpa rasa terseksa, kita enjoy, so macam itu yang kita nak tahu. Tanpa rasa terseksa, happy-happy, yes. Ada masa naughty-naughty yes, juga, yes. Ada masa tak lah, hilang wow. Nikmat hidup. Tak hilang nikmat hidup yes, tu yes. Penting. Okay, yes. So 8 kilo maknanya on the average is only 2 kilo. Yes. Okay, tetapi dia keep on dua-dua-dua-dua dan dia maintain macam tu. So itu yang paling kita takut yes. Bila dia naik-naik-naik kan. Betul-betul. So okay, dari segi inch loss. Saya dengar inch loss punya cerita ni macam best sangat ni. Macam macam baju zaman universiti dah boleh pakai balik. Betul. Saya rasa saya lebih banyak inch loss daripada KG. Sebab semua baju yang sebelum bulan 7 tu, zaman saya berangka 6 di depan, semua dah boleh pakai. Dah boleh pakai. Okay. Termasuklah jeans yang masa zaman itu pun dah boleh pakai. Baju-baju run yang zaman dulu yang saiz M semua dah boleh pakai dah. Satu ketika telah disimpan kembali. Ya, yeah, yeah. Sekarang sudah keluar. Boleh beli keluar. Alhamdulillah. Tak payah beli baju baru. Okay, Jah. Sikitlah Jah kita tanya. Apa, what makes it effective yang Jajah rasa ni? Dengan Tazvengers ni, Jajah kata tadi Jajah turun apa tak stres. Lepas tu, of course you're happy with your result. Tapi, yalah banyak juga program-program lain atau ya, method-method lain yang Jajah boleh masuk. Tapi apa special ni Jajah rasa dekat Tazvengers? Yang membuatkan Jajah dah sign up untuk kita punya next program? Yes, dah. Dia kata dia sign mati. Cepat-cepat PM Yani. Takut. Apa dia yang best Tazvengers? Apa yang lain? Sebab Tazvengers ni, dia kalau program lain dia macam program workout dan jaga makan. Okay. Jaga makan tu pula strict, memang strict. Tapi Tazvengers ni dia macam lengkap, dia macam complete sangat. Dia ada jaga makan, dia ada lifestyle, lepas tu of course lah ada workout. Tapi dia kiranya bukan, buat kata coach lah, dia macam it's not a camp. It's not a so camp. Kita tak rasa terseksa, kita tak rasa kita macam dalam program, kita macam menjalani hidup. Macam biasa. Seperti biasa. Betul. Of course dalam journey ni ada hari-hari yang kita down. Yes. Itu biasa. Dan peserta-peserta saya, they are very close to me. Every time bila dia orang down, dia orang akan WhatsApp saya. Kan? Nanti dia keluarlah cerita-cerita sedih dia. Akulah terpaksa mengadap cerita sedih dia orang ni. Tapi ya, at the end of the day, you need to speak to someone. Yes. And sometimes when you are in this journey, you tak bolehlah tiba-tiba telefon mak, you cakap you sedih sebab you tak turun berat. Mau mak kau jeritkan kau kan? Dah kenapa? Kau dah kenapa kan? Dari kecil gemuk okey je. Mak tak pernah komplain pun macam ni, contoh kan? Of course you need somebody who understands and somebody who can also back you up balik. Yes.